Perdana Menteri dan Menteri Besar Selangor menzahirkan simpati dan mendoakan mangsa kejadian tanah runtuh di Taman Bukit Permai Ampang semoga selamat. Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata empat mangsa dipercayai tertimbus dalam kejadian kira-kira jam 5.30 petang dan pihak bomba sedang berusaha menyelamat dan mengeluarkan mangsa berkenaan. Sementara itu, Menteri Besar Selangor Datuk Seri Amiruddin Syari menerusi Twitter turut mendoakan keselamatan mangsa yang tertimbus dalam kejadian berkenaan. Selain bomba, katanya pihak Majlis Perbandaran Ampang Jaya MPAJ turut dikerah untuk bersama-sama membantu dalam usaha mencari dan menyelamat mangsa yang tertimbus.